dia tak boleh nak flat sikit kan. Ayolah Cik Ika, 2-3 bulan ni kenalah berpantang. Jangan nak makan pedas, jangan nak makan ibergas, jangan nak bergerak laju-laju. Ni pun kena pantang macam baru lepas beranak, tahu tak Cik Ika? Daripada dulu lagi ni makcik, dia ni memang suka hati dia je. Dia nak makan apa, dia nak buat apa. Tak boleh gelak ni. Tak payah nak gelak sangatlah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya pun nak minta maaf juga pada awak atas apa yang berlaku pada Syafika. Pasal Nasha tu tak apalah. Mungkin itu yang terbaik buat dia. Tapi walau macam mana sekalipun, saya akan mengupah peguam yang terbaik untuk membela dia. Alhamdulillah. Diorang cakap kan, diorang tahu cerita pasal struggle Ika belajar dengan family lagi. Diorang cakap cerita Ika tu boleh jadi inspiration. So, diorang nak Ika buat speech waktu hari konvo nanti. Ika buat tak? Abang rasa? Abang rasa Ika patut buat. Sebab penguatan macam ni susah tau nak dapat. Lagipun Ika dapat peluang untuk bagi kata-kata yang boleh memberi inspirasi.